Hai, selamat pagi bersama saya Nala Huda dan Hafizi Rosli di Awani Pagi. Kita nak bawakan perkembangan terbaru mengenai penularan wabak coronavirus COVID-19 di seluruh dunia, yang mana kita bawakan statistik terbaru lebih 97,000 kes jangkitan positif di seluruh dunia. Namun kita melihat beberapa laporan berbeza, ada yang mencatatkan angka lebih tinggi, angka yang lebih rendah. Ini kerana jumlah kes jangkitan ini sentiasa berubah, bukan saja setiap hari tetapi setiap jam juga kita lihat beberapa negara sentiasa mencatatkan kes baru. Dan ini juga yang disediakan di astroawani.com. Anda boleh lihat astroawani.com/topic/coronavirus untuk melihat semua laporan mengenai COVID-19. Dan juga ini peta yang kami sediakan juga menyenaraikan beberapa kes yang dilaporkan di negara-negara di luar Malaysia. Dan juga kes kematian sedunia juga sudah meningkat kepada 3,353, kebanyakannya di China. Dan ini juga menunjukkan kes jangkitan paling tertinggi di China juga dengan lebih 80,000, di mana selain itu kes jangkitan di luar China antara yang tertinggi juga ada di Iran, Itali dan Korea Selatan. Kementerian Kesihatan Malaysia juga sudah mengeluarkan amaran supaya elak berkunjung ke negara-negara tersebut. Dan kalau kita nak lihat, ini satu perkara yang serius juga. 88 negara telah pun mengesahkan ada rakyat mereka yang positif COVID-19, dan 55 kes dicatatkan di Malaysia. Dan kalau kita nak lihat, ini merupakan table dan di mana ada, anda dapat saksikan China berapa kesnya dan juga berapa kematiannya. Dan selepas itu ada South Korea ataupun Korea Selatan dengan 6,088 kes positif COVID-19 dengan 40 kematian. Dan di luar China, kematian yang tinggi adalah dicatatkan di Itali dengan 148, diikuti Iran dan seterusnya adalah South Korea. Dan Malaysia dan negara jiran kita, Singapura, telah pun mencatatkan 117 kes positif COVID-19, namun tiada kematian dilaporkan sama seperti Malaysia dengan 55 kes COVID-19. Ya, dengan 5 kes baru yang diumumkan semalam Kementerian Kesihatan Malaysia, dan Ketua Pengarahnya Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah berkata ini menjadikan jumlah keseluruhan sebanyak 55 kes. Menurutnya, semua kes baru ini ada kaitan dengan kes ke-26. Dan selain itu, beliau juga berkata Malaysia juga akan sekat kemasukan pelawat dari beberapa kawasan di Jepun, Itali dan Iran. Untuk itu, kita nak dengarkan sedikit serutan pengumuman Kementerian Kesihatan Malaysia semalam. Status terkini kes coronavirus di Malaysia adalah dimaklumkan bahawa terdapat 5 kes baru, iaitu kes 51, kes 52, kes 53, kes 54 dan kes 55. Jangkitan penyakit coronavirus 2019 yang dilaporkan kepada CPRC Kebangsaan Malaysia, Kementerian Kesihatan Malaysia pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes positif COVID-19 di Malaysia sehingga 5 Mac 2020 jam 12:30 hari adalah 55 kes. Daripada jumlah ini, seramai 22 orang telah pun pulih sepenuhnya dan telah discharge daripada ward kita. Kesemua kes baru ini berhubung kait dengan satu kes kluster COVID-19 yang telah dikenal pasti sebelum ini, yang melibatkan kes positif, kes 26. Kes-kes ini merupakan kontak rapat kepada kes positif COVID-19 dalam kluster tersebut. Justru sehingga kini jumlah kes positif bagi kluster ini adalah sebanyak 28 kes. Ya, itu merupakan pengumuman terbaru KKM. Kementerian Kesihatan Malaysia menyatakan ada 5 kes baru yang juga dikaitkan dengan kes ke-26. Dan banyak juga kebimbangan yang tercetus susulan beberapa kes baru ini juga membabitkan beberapa pejabat di Kuala Lumpur, di KL Central terutamanya, yang ditutup, antaranya pejabat khazanah dan juga Bank Rakyat juga mengumumkan pejabat mereka ditutup untuk sanitasi. Dan ada juga
Selain itu, berita palsu yang banyak dikongsikan kerana pasti ramai yang bimbang, ramai juga yang menularkan berita-berita palsu ini menerusi WhatsApp, media sosial dan sebagainya. Katakan ada pejabat ini tutup, pejabat ini bekerja di syarikat ini dijangkiti coronavirus, beberapa hospital, doktor turut dijangkiti, banyak berita palsu di luar sana. Jadi apa yang disarankan oleh Ketua Polis Selangor, Datuk Nur Azam Jamaluddin, katanya orang ramai diingatkan supaya tidak menyebarkan sebarang berita palsu yang boleh menimbulkan kegusaran keteteraman awam ketika kita berdepan dengan coronavirus COVID-19 ini. Kita juga lihat pada gelombang pertama, awal beberapa bulan dulu juga, kita lihat beberapa individu sudah pun ditangkap untuk disiasat selepas berkongsikan berita-berita palsu ini. Jadi sekali lagi, tegas pihak polis, jangan kongsi berita palsu, dan anda nak lihat sama ada ia palsu atau sahih, boleh semak di astroawani.com dan juga bersama Kementerian Kesihatan Malaysia. Mereka sangat aktif respon dan juga membalas mesej-mesej rakyat Malaysia di Twitter, di media sosial, sekiranya anda ada sebarang persoalan. Dan anda dapat saksikan ini di Twitter KKM Putrajaya, anda boleh saksikan jika anda mempunyai soalan mengenai 2019 NCOVID. Anda boleh saksikan, anda boleh menghubungi nombor hotline yang disediakan iaitu 03-888-10200 ataupun beberapa nombor lain telah pun dikongsikan oleh KKM Putrajaya. Dan kami di pihak Astro Awani juga, seperti Naila katakan, turut menyediakan satu ruangan khas di portal kami di astroawani.com dan juga aplikasi Astro Awani, dan di mana kami cuba sedaya upaya merungkai setiap persoalan, setiap rumours ataupun setiap kabar angin. Kami bertanyakan kepada pihak yang berwajib mendapatkan kepastian sama ada betul ataupun tidak berita-berita itu. Anda boleh saksikan di laman web kami ataupun di aplikasi kami. Ya, Cik Razak, kita lihat kepada gelombang kedua coronavirus COVID-19 ini, kita dah berapa, dua bulan lebih dah kita duduk di sini berbincang tentang COVID-19 dan kita berdepan lagi satu gelombang. Dan sebelum ini Cik Razak pernah sebut tentang perbezaan pandemik, epidemik, endemik, tetapi yang paling penting, panik. Don't panic. Don't panic. Tetapi macam mana tak panik? Sebab apa yang ada sekarang adalah gelombang yang tak tahulah apa nama keberapa, infodemic. Maknanya informasi yang kita terima itu menjadi satu epidemic yang menimbulkan, dahlah tak sahih, tak betul. Jadi menyebabkan mereka yang menerima informasi itu menjadi panik. Jadi saya menanti-nantikanlah mereka yang telah diheret di mahkamah supaya dijadi, saya rasa satu kes sudah diselesaikan, sudah diumumkan didapati bersalah dan dikenakan tindakan, tetapi saya rasa tindakan itu perlulah menjadi satu contoh kepada mereka yang gatal tangan ya, nak cuba handphone baru agaknya. Jadi kalau kita tengok second wave ini, bukan sahaja negeri-negeri di Johor, di Melaka menjadi mangsa, tetapi kalau kita tengok UNICEF itu sendiri ada menjadi mangsa ya, ada yang mereka menggunakan cap UNICEF ataupun authority dari UNICEF memberi satu pencerahanlah pada saya, bukanlah cerah, menjadikan keadaan lebih gelap bagaimana coronavirus itu ada benda-benda yang teknikal, seolah-olah urban legend seperti berkumur dengan air, garam, warm water. Jadi ini semua tidak membantu. Jadi kita ada cara-caranya yang telah direkomen. Kalau kita tengoklah, kalau kita tengok nombor tadi kan 888-10-200, cantik nombor tu. 888-10-400, 888-10. Jadi mudah. Tapi yang perlu adalah ada, kalau kita dial nombor tu adalah orang jawab. Bukan yang suara yang mengatakan kami menghargai panggilan anda. Tapi apa yang pentinglah, hari ini hari Jumaat. Saya menanti-nantikan satu usaha di kalangan masjid-masjid sendirilah. Sebab sekarang sudah ditetapkan bahawa cara menyentuh bersalaman itu boleh sekiranya ada sesiapa yang membawa jangkitan. Apa kata kita tidak, kita lontarkan senyuman, kita henti dari bersalaman buat masa ini. Jadi kalau kita tengok ini hari Minggu ya, Jumaat, Sabtu, Ahad, banyak acara sukan juga berjalan di Eropah, di Amerika sendiri banyak ramai pemain-pemain yang telah mengambil tindakan bahawa kalau sesiapa yang sudah dapat jaring ganggul tu nak peluk rakan, ada yang bercium pipi, belaga pipi. Jadi sekarang adalah masa untuk kita janganlah hulur tangan, jangan berjabat tangan, tapi kita lontarkan senyuman. Ya, Syazad, saya kira ya. Jika semula kita lihat Arab Saudi menguatkuasakan larangan umrah, ziarah Masjid Nabawi,
sejak beberapa hari lalu, dan ini telah pun dinyatakan sendiri oleh Konsul Jeneral Malaysia di Arab Saudi yang mengesahkan kerajaan Arab Saudi mengeluarkan arahan larangan mengerjakan umrah termasuk bagi rakyatnya selain menyekat ziarah ke Masjid Nabawi berkuat kuasa beberapa hari lalu. Dan bagaimanapun, jemaah masih bebas melakukan ziarah di lokasi tumpuan lain dan dibenarkan berada di Masjidil Haram untuk menunaikan solat dan beritikaf. Tapi lain pula yang berlaku semalam apabila kita dapat saksikan, ini salah seorang rakyat Malaysia yang sedang pun mengerjakan umrah di Tanah Suci, dan di mana ini yang anda dapat saksikan di laman Instagram Izwan Azir Saleh, dan melihat kepada suasana dalam Masjidil Haram yang boleh dikatakan lengang disebabkan oleh tutupnya pintu-pintu di Masjidil Haram untuk menghalang kemasukan daripada jemaah-jemaah untuk mungkin bertawaf dan sebagainya. Tapi aktiviti tawaf itu sebenarnya masih lagi boleh dilakukan, katanya di bahagian atas, tapi bukan tidak di sekitar Kaabah. Dan ini kejadian ini mungkin boleh dikatakan jarang berlaku dan tidak pernah belum pernah berlaku sebelum ini. Apa pendapat anda? Belum pernah berlaku yang walaupun sebelum ini pernah berdepan dengan MERS, ini kali pertama mereka menutup pintu. Hafizi dan Naila, berita-berita macam inilah yang sekarang ramai menimbulkan betul ke tak betul. Kemudian sebab apa, semalam kalau berita yang timbul daripada Arab Saudi adalah mereka menahan, tidak membenarkan rakyat mereka sendiri. Sebab sebelum itu, beberapa hari sebelum itu, mereka menahan, tidak memberi kebenaran kepada visa. Jadi maknanya rakyat luar. Jadi sekiranya kita dapat, kita perlukan penjelasan yang sebenar-benarnya. Sekiranya sudah ditutup, bermakna rakyat Malaysia ataupun mana-mana dari luar negara yang datang landing di Jeddah ataupun di Madinah itu sendiri, mereka boleh ke mana-mana kawasan di Madinah, di Mekah saya tak tahu, tetapi yang kawasan yang ditutup tu di mana. Tetapi jika umrah itu sendiri sumber pasport kita untuk menjejak kaki, kalau kita sampai ke airport, adakah warga immigration akan kata no, jangan masuk, la tak boleh masuk. Jadi perkara-perkara ini kita perlukan pencerahan, sama ada sampai nombor satu, sampai bila akan berlaku, adakah ini akan berlarutan hingga musim haji itu sendiri. Sebab ini adalah perkara yang serius, ya. Ramai yang sedang menunggu-nunggu kata sama ada dapat pergi ke tidak pergi, sebab ramai sudah hantar pasport masih menunggu-nunggu berita. Jadi kita perlukan satu pencerahan yang definitif, ya. Ya, betul Cik Razak. Kita juga nak lihat dari sudut ekonomi, di mana sebelum ini kerajaan mengumumkan pakej rangsangan ekonomi bagi menangani ancaman coronavirus COVID-19 ini. Kita nak lihat juga kepada dana kewangan antarabangsa IMF dan kumpulan Bank Dunia World Bank semalam mengumumkan langkah tambahan yang diambil untuk mengurangkan kesan COVID-19 terhadap ekonomi dan kesihatan dunia. Pengarah urusannya IMF, Kristalina Georgieva, berkata ianya penting untuk semua pihak menyelaraskan tindakan mereka bagi memerangi wabak itu dengan efektif. Kita saksikan laporan ini. Kedua-dua organisasi itu mempunyai dana lebih $60 bilion Amerika yang boleh disalurkan kepada negara anggota sekiranya perlu. IMF mempunyai dana sebanyak $10 bilion Amerika yang dikhaskan untuk negara berpendapatan rendah dan $40 bilion untuk negara lain. What is hugely important today is to focus on building a bridge between where we are and that time when we would see a recovery, to make sure that the impact in meanwhile is softened first and foremost on people and also, of course, on businesses and the economy. Sementara itu, Presiden Bank Dunia David Malpass berkata pihaknya juga akan menumpukan bantuan mereka kepada ekonomi membangun. It's a $12 billion package of which $6 billion is IBRD and IDA, and that enables and allows a special protection for poor countries. And then there's also $6 billion from the International Finance Corporation. That's critical because it's private sector financing, it's fast acting, and it takes the form of trade finance and working capital finance. IMF akan menerbitkan laporan unjuran ekonomi dunianya bulan harapan, di mana badan itu berharap untuk menilai impak COVID-19 kepada ekonomi dunia dengan lebih tepat.
Baik, selepas ini kita nak bawakan perkembangan mengenai isu politik tanah air dan juga isu yang berkaitan dengan jenayah. Kita bawakan seorang penganalisis jenayah. Dan selepas ini anda terus bersama kami di Awani Pagi. Kita rehat dulu seketika, kita kembali selepas ini. Bertemu kembali di Awani Pagi. Tadi kami bawakan perkembangan mengenai coronavirus COVID-19. Kita nak beralih ke cerita politik negara kita yang masih mendapat perhatian setiap hari. Dan terbaru ini juga sangat menarik, juga menjadi trending di astroawani.com. Cerita mengenai kes bekas Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor yang katanya semalam RM2 juta itu hanya seperti wang poket sahaja. Ini yang didedahkan di Mahkamah Tinggi dan menurut Bendahari UMNO itu, beliau sendiri merupakan ahli perniagaan yang cukup berjaya sebelum menceburi bidang politik dan nilai RM2 juta itu hanya seolah-olah wang poket. Dan hari sebelum itu juga didedahkan aset yang dimiliki Datuk Seri Tengku Adnan juga yang dikatakan hampir RM1 bilion. Ya, jadi ini katanya tidak diingini kerana beliau tidak mahu mendapatkan perhatian orang ramai dan ingin menjaga keselamatan keluarganya. Tetapi pada masa sama, beliau pula mendapat perhatian SPRM, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, yang katanya akan menyiasat manakah datangnya sumber kekayaan kewangan Tengku Adnan ini. Jadi untuk itu kita nak terus bersama Presiden Persatuan Pemeriksaan Penipuan Bertauliah Malaysia, Datuk Seri Akbar Satar. Datuk Seri. Ya, Datuk Seri, kita lihat juga beberapa laporan desas-desus mengenai Ketua Pesuruhjaya SPRM sendiri dilaporkan di beberapa akhbar, katanya akan meletak jawatan. Apa pandangan Datuk Seri Akbar Satar sendiri melihat kepada percaturan dalam konteks percaturan perubahan politik terbaru ini, ada pula desas-desus nak letak jawatan? Yalah, ini merupakan satu perkara yang tak baik kepada negara. Itu sebabnya sudah tentu kalau jika sekiranya kita lantik pegawai dalaman ataupun pegawai kerajaan, sudah tentu ia tak akan berlaku. Sebab kalau kita lantik orang politik ini, selalunya ia akan menjadi sedemikian apabila parti politik itu jatuh ataupun tidak berkuasa lagi. Jadi bagi saya rasa adalah lebih baik jika sekiranya kita lepas ini kita moving forward dan juga mencari calon, ya. Saya berpandangan bahawa calon yang terbaik ialah orang dalam, iaitu antaranya ialah Datuk Seri Azam tu baki. Dia merupakan seorang pegawai timbalan Ketua Pengarah Operasi dan juga mempunyai pengalaman yang banyak. Dan sudah tentu orang-orang dalam ni bukan saja mereka beliau ataupun mereka dipandai tahu cara untuk menyiasat dan juga sekurang-kurangnya menjaga kebajikan orang dalam. Sebab dan dalam kesihatan ni kita kena faham, ia bukan saja kita pandai untuk apa ni untuk menjadi seorang pentadbir, ya. Kita bukan saja concentrate di mengenai apa ni kesihatan, tapi kebajikan dan juga hal ehwal budak-budak ni kita kena jaga, sebab mereka lah merupakan orang-orang kuat yang akan menjalankan siasatan, ya. Jadi itulah merupakan satu perkara yang perlu difikirkan oleh kerajaan, pastikan bahawa pilih orang-orang yang pertama mempunyai integriti, yang kedua ada merit, yang ketiga berani kerana benar. Itu sebabnya saya berpandangan bahawa kita lantiklah Datuk Seri Azam Baki tu, yang merupakan ini timbalan Ketua Pengarah Operasi SPRM. Datuk Seri, kalau kita lihat jika Ketua Pesuruhjaya Latif Akoya ini meletak jawatan, jadi persepsi masyarakat itu melihat setiap kali tukar pemimpin negara, setiap kali tukar kerajaan, akan bertukar jawatan-jawatan penting ini seperti Ketua Pesuruhjaya, Peguam Negara dan sebagainya. Bagaimana agaknya nak menangkis persepsi masyarakat? Masyarakat mungkin berkata demikian, tapi di pihak kerajaan bagaimana agaknya untuk menyelesaikan isu ini? Ya, setengah pihak juga mungkin melihat ia sebagai pelantikan berasaskan politik. Betul. Sebab itu yang saya nyatakan tadi, bahawa apabila kita nak memilih
seorang ketua sama ada ia peguam negara ataupun ketua pengarah HSP, ketua pesuruhjaya HPRM ni, dua-dua apa ni jawatan yang penting dan juga sensitif. Itu sebabnya kita kena berhati-hati sebab kita tengok dalam masa 4 tahun ni dah 4 orang dan nak masuk 5 orang ketua-ketua pesuruhjaya HPRM. Ia merupakan satu sejarah. Dan begitu juga kita bercakap mengenai peguam negara. Ya. Kalau boleh, dia Tommy Thomas sendiri pun menyatakan bahawa beliau dilantik sebabkan oleh apa ni parti politik, oleh Tun Dr. Mahathir itu sebagai lantikan politik. Dan itu sebabnya saya berpandangan bahawa kita hendaklah berhati-hati dalam lantikan ini sebab perjalanan siasatan yang dilakukan oleh HPRM tu mungkin akan terjejas jika sekiranya kita duduk tukar ketua pesuruhjaya dari masa ke semasa kerana kesenambungan dan juga mungkin orang dalam tu kalau orang luar masuk maka mereka ni dah bekerja 4-50 tahun mereka tak berapa gemar mungkin ya. Dan pegawai-pegawainya juga jika sekiranya kebajikan tak jaga dan juga apa ni masa depan dan juga imej jabatan itu dijah maka ia akan merugikan negara. Begitu juga yang saya nyatakan mengenai peguam negara, kita hendaklah pilih bukan di kalangan ahli politik ya. Pastikan kalau boleh kita ada dua peguam negara ya. Yang pertama ialah peguam negara yang merupakan penasihat kepada kerajaan, iaitu beliau boleh hadir dalam kabinet untuk memberi nasihat. Jadi ini boleh dipilih di kalangan rakyat dan sebagainya tetapi diinterview oleh parlimen. Dan satu lagi public prosecutor, iaitu sebagai peguam negara lah, iaitu public prosecutor. Mereka ini, jadi beliau ini hanya tugas untuk menjalankan pendakwaan di mahkamah saja. Jadi ini merupakan model yang berada di beberapa negara yang memberi impact yang lebih baik. Datuk Seri Akbar, saya Razak di studio ni. Datuk Seri, pagi-pagi ni saya nak tanyalah apa agaknya nasib Clever Squirrel tempoh hari tu ya. Kalau kita tengokkan apa yang terjadi sekarang, apa yang Datuk Seri cadangkan, novel, bukan coronavirus saja ada novel lah, novel idea dua peguam negara. Seorang public prosecutor, seorang penasihat. Saya rasa tak pernah dilakukan tetapi ini adalah satu novel idea. Agaknya seorang itu melalui lantikan, seorang lagi melalui macam mana itu lantikan dalaman ataupun pilihan raya. Jadi sekiranya perkara ini boleh dilakukan, sudah tentu ia akan mengembalikan confidence. Ya. Adakah perkara ini agaknya boleh difikirkan masak-masak dan boleh diketengahkan, Datuk Seri? Saya rasa kedua-duanya boleh dipilih. Ya. Mula-mula di nama itu dikemukakan oleh organisasi ataupun masyarakat ya, seperti di Indonesia ya, iaitu dia punya ketua HPRM dia dilantik oleh parlimen. Jadi kuasa beliau tu adalah begitu kuat sekali sehingga kini parlimen terpaksa mengurangkan kuasa dia dengan ambil balik kuasa dia, iaitu untuk menjalankan siasatan ataupun untuk buat wiretapping, hendaklah mendapat persetujuan daripada satu jawatan kuasa khas yang dilantik oleh presiden. Jadi macam tu. Tetapi di Malaysia ni saya rasa kedua-dua itu, yang pertama itu sebagai dua peguam negara, yang pertama merupakan penasihat kepada kerajaan, boleh dilantik oleh jawatankuasa parlimen, kan? Dan yang kedua, public prosecutor tu pun gitu juga, dipilih kini kalau kita dapati bahawa ia dilantik oleh, dicadang oleh Perdana Menteri tetapi di-endorse oleh agung. Tapi apa yang kita nak ialah supaya mereka ini bukan lagi dilantik oleh Perdana Menteri ataupun dicadang oleh Perdana Menteri, sebab macam kes-kes yang berlaku pada Tan Sri Gandhi Patil, apabila beliau hendak mencadangkan supaya bekas Perdana Menteri itu dituduh di mahkamah ataupun memberi konsen, maka beliau telah dibuang. Jadi perkara-perkara sedemikian ini boleh berlaku pada AG yang baru ini jika sekiranya lantikan itu masih lagi dibuat secara biasa. Jadi kalau boleh kedua-dua ni kita boleh dilantik oleh jawatankuasa parlimen juga, shortlisted dan interview dan kita dapat advice. Dan apabila kita nak buang pun
ia mesti melalui proses interview, proses yang dilakukan oleh jawatankuasa ini. Ya. Baik, terima kasih kepada Datuk Sri Akbar Sata, Presiden Persatuan Pemeriksaan Penipuan Bertauliah Malaysia. Sikit sebanyak kongsikan pandangan mengenai desas-desus sama ada betul atau tidak kita masih belum dapat mengesahkan peletakan jawatan Latifah Koya sebagai Ketua Pusrojaya SPRM. Apa-apa perkembangannya kita akan bawakan di astroawani.com dan juga di buletin-buletin seterusnya. Baik, kita juga ingin membawakan perkembangan politik di peringkat persekutuan dan juga di peringkat negeri-negeri, tapi kita terus kepada peringkat negeri-negeri. Semalam banyak benda atau banyak perkara yang kita telah pun dapat maklum daripada negeri Sabah. Sebagai contohnya, Sabah kekal kerajaan negeri pembangkang, dan itu yang dikatakan oleh Ketua Menterinya Datuk Seri Muhammad Syafiee Abdal, dan pihaknya tidak akan memberikan sokongan kepada Perikatan Nasional. Dan seterusnya adalah mengenai negeri Selangor, Naila. Ya, dan di Selangor pula ini kenyataan empat ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Parti Pribumi Bersatu Malaysia yang katakan sokongan mereka kepada pimpinan Pakatan Harapan Negeri Selangor. Ini merupakan Salihuddin Amiruddin, Muhammad Syed Rosli, Harimani Omar dan juga Adif Shan Abdullah. Katanya mereka membuat keputusan itu setelah mengadakan perbincangan bersama Pengerusi Bersatu Tun Dr. Mahathir Mohamad. Dan jika sebelum ini Pentadbiran Negeri Selangor tidak lagi dianggotai Bersatu, itu kata Menteri Besar Selangor. Dan satu lagi adalah di Negeri Melaka, di mana sepatutnya angkat sumpah kita jangkakan Ketua hari Menteri ini. Melaka ditangguh sepatutnya pada hari ini dan dikatakan akan berlangsung pada Isnin depan. Dan istiadat penggunaan angkat sumpah Ketua Menteri Melaka ke-12 dijadualkan berlangsung hari ini, ditangguh pada Isnin depan. Dan kerana itu dimaklumkan mengenai satu kenyataan media oleh Setiausaha Kerajaan Negeri yang maklumkan bahawa TYT yang dipertua Negeri Melaka, Tun Muhammad Khalid Yaakob, memutuskan agar istiadat penggunaan surat cara pelantikan dan angkat sumpah jawatan tak setia dan sumpah simpan rahsia Ketua Menteri Melaka ke-12 ditangguhkan. Ya, banyak lagi laporannya di astrowani.com dan kita juga jangkakan banyak lagi perkembangan percaturan politik itu akan masih lagi berubah hari ini. Jadi kita akan saksikan apa perkembangannya. Tapi kita nak terus bersama Gigi Ahmad dengan Gigi Ahmad. Buletin Awani. Ya. Juga ada berita-berita lain. Gigi, apa tumpuan hari ini? Ya, Hafizie dan Naila, sebentar lagi kita akan bawakan berita mengenai Senator Amerika Syarikat Elizabeth Warren yang umum undur diri dari merebut saingan ke White House. Nantikan di Buletin Awani. Ya, kami semestinya menantikan Gigi dengan senyuman yang manisnya itu. Dan kita akan berakhir Awani Pagi di sini. Saya Hafizie Rosli. Dan saya Naila Huda. Jumpa lagi.